Harga jualan tanah untuk tujuan pertanian akan dikaji semula. Ini berikutan harganya yang terlalu rendah dan kadarnya yang sudah lama tidak dinaikkan sehingga menyebabkan ada pihak tidak berpuas hati. Dalam satu temubual khas di Kuching, Ketua Menteri Tan Sri Adnan Satib mengakui harga RM300 seekar yang telah ditetapkan sekian lama adalah terlalu rendah dan tidak sesuai dengan keadaan masa kini. I agree that the price of 300 per acre for agricultural land needs to be reviewed. Yes, needs to be reviewed. I agree with that. And it will be reviewed, Panama, on the increased side. I think 300 has been the practice all these many years, but there must be a reason for it. I think they made the land cheap, available cheap, because they want to develop the rural areas at that time. But now I think circumstances have changed. It is time for us to increase the price, the value of this, even agricultural land. Sehubungan itu, Tan Sri Adnan menolak dakwaan pembangkang bahawa kerajaan di bawah pimpinan beliau dengan sewenang-wenangnya menjual tanah kepada pemaju pada harga yang terlalu rendah kerana harga telah ditetapkan begitu sejak dulu tanpa ada perubahan. Beliau juga menolak dakwaan pembangkang bahawa kerajaan merampas tanah rakyat atau mengambil tanah mereka untuk dibangunkan tanpa membayar pampasan. Katanya, kerajaan sejak dahulu lagi membayar pampasan kepada pemilik tanah jika kerajaan memerlukan tanah mereka untuk membangunkan sesuatu projek untuk rakyat. Malah, kerajaan juga telah menjalankan penyukatan perimeter sejak 6 tahun lalu untuk mengenal pasti tanah hak milik rakyat termasuk tanah hak adat Bumi Putra, NCR. Sehingga kini, sejumlah 538,945 hektar tanah sudah diwartakan menerusi penyukatan perimeter. Manakala surat hak milik tanah di bawah Seksyen 18 Kanun Tanah telah diserahkan kepada pemilik tanah yang melibatkan kawasan seluas 748,167 hektar. Bagi memastikan lebih ramai rakyat mendapat manfaat daripada penyukatan perimeter, Tan Sri Adnan berkata beliau menggunakan Seksyen 6 Kanun Tanah untuk menambah keluasan tanah NCR. I use Seksyen 6 of the Land Code so that I can give more land to people, whether it has been developed 1958, after 58 or before 1958. You see, according to the Land Code, Samuda is yours only, you have rights over Samuda only if you develop it before 1958. 1958 is more than half a century ago. Things have changed since then. So I use Section 6, which does not require whether the land is cultivated before 1958 or not, to expand native customary by declaring it communal reserve and so on. So these are the things that people don't know, you see, because they don't read the actual implication of the land code. They don't understand it.